Kebenaran ibadah korban pada Aidiladha memberi sinar buat pengusaha dan penternak walaupun perlu mengikuti SOP yang ketat. Rata-rata pengusaha dan penternak mengakui mereka tidak berdepan masalah untuk menyediakan bekalan namun terpaksa menghadkan permintaan ekoran perlu mematuhi SOP. Peternak lembu yang ditemui di kampung Gong Kijang, Kuala Nerus bersyukur kerana pihaknya masih mampu menyediakan perkhidmatan kepada pelanggan walaupun permintaan sedikit menurun. Katanya, jualan lembu bagi ibadah korban pada tahun ini hanya sekitar 20 ekor berbanding 2 tahun lalu yang mampu mencecah sehingga 35 ekor. Dengan SOP yang semalam dikeluarkan oleh Jabat Hari Ewak Agama Terengganu, macam mana SOP korban, semua tu kita dah atur dah. Mana persiapan untuk lembu yang permintaan untuk korban ni, kita dah sedia tempat dia, macam mana SOP dia, petugas dia apa semua, semua tu kita dah atur semua. Wakil kepada kita, akak, habis akak tu, daging kita akan hantar ke rumah. So, dia tak ada menunggu lah? Ha, tak ada menunggu lah. Sebab kita nak menguatkan kedai orang. Kadang-kadang kalau kita buat rebang, ia ramai ahli keluarga mari sebelum ni. Tapi untuk musim COVID ni, kita ikut SOP tu dan yang dinasihat oleh JPB. Terdahulu, Majlis Agama Islam dan Adab Melayu Terengganu Maidam hanya membenarkan tidak lebih 10 petugas bagi setiap sesi pelaksanaan ibadah korban dan akikah sepanjang tempoh fasa 1 Pelan Pemulihan Negara selepas mendapat perkenan Sultan Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin.